Assalamualaikum, hi guys. Lama dah kan tak buat video, tapi kali ni nak buat video. Okay, kena cepat sebelum dia cair. So, selalu usually usually I akan always beli. I nak rasa this thing sebab I'm quite excited. Sebab selalu kalau kat Starbucks, I akan hanya beli benda yang I tahu sedap je, which is dark mocha, java chips, pun apa satu lagi tu yang macam chocolate cookie crumb, bisa benda tah. So yang tu je. I pernah try. I adalah orang yang suka green tea, tapi I think I pernah rasa yang green tea air dia kot, yang bukan fresh. I rasa Starbucks punya green tea tak sedap. I suka je green tea, tapi not just Starbucks punya green tea. Tapi yang ni, kenapa excited nak try? Apa dia tulis ni? Oh, thank you. Okay, thank you eh. So kenapa I excited nak try ni? Sebab this one flavor ni, this is green tea frap with additional 2 scoops of chocolate. So I hope dia sedap. Ni adalah basically sort of like recipe yang diberi oleh Aiman, my ex-student. So I harap dia sedap. Kalau tak sedap, siap kau. Dah lah, harga dia mahal. Kita ni tak nak jadi golongan-golongan yang membayar RM20 ya untuk sesuatu yang tak sedap. So bismillahirrahmanirrahim. Allah. Tuhan tu jangan lupa ya. Sedapnya. Oh my god. Okay, this literally change my mind about green tea dekat Starbucks. Yeah, maybe lepas ni I tak beli dah dark mocha kot. My god. Serius, sedap gila. Iyalah. I rasa last time masa I beli green tea tu Starbucks tu, maybe masa tu it's either I minum hot ataupun I minum yang macam, I don't know, macam latte kot. So, dia memang tak sedap. Terus lepas tu I tak boleh beli lah tau. This flavor campur dengan chocolate and frap. Tanya orang muda minum frap ni, kita tak minum yang hot atau normal air tu. Ice tu kan, no. Alhamdulillah ya. Okay. Selesailah mission untuk merasa air ni, memang sedap. Sebenarnya I nak buat video ni sebab hari ni basically kalau orang macam tanya ni video apa hari ni, apa motif atau apa tujuan video ni. Tak ada apa pun video ni, video-video saja nak record sebab satu ada benda ni. Plus, I ada beli juga McDonald's. So, ni basically kira hari ni adalah video-video gajah ya, ataupun adalah video menggajahkan diri. Yang mana bila kau makan banyak sangat tu, so kau digajah lah. Sebab tu nama dia menggajahkan diri. So, kita ni, golongan cheapskate, kita nak membeli benda-benda yang macam mahal-mahal. Yelah, satu set macam RM15. Benda-benda mahal ni, kita tunggu promotion ada. And my friend Razil dan Zahin semua bagi tahu ada promotion dekat Touch & Go e-wallet. Yang mana if you spend minimum RM25 dekat MACD, dapat RM5 cashback akan dimasukkan semula dekat Touch & Go e-wallet lah basically. So, dah nak Chinese New Year. So, of course lah, menu kegemaran satu Malaysia iaitu Prosperity Burger is coming back kan, dah datang kembali. So, I pun macam, oh okay, bestnya boleh beli Prosperity Burger. Tapi tak cukup, RM25. So, terpaksa beli ayam. So, apa salah kau digajah? Oh my god, this one sedap gila. Tadi sebenarnya dalam kereta aku dah macam ambil dah 1-2 macam sebab sedap gila. Kali fries kot. What do you expect? Memang sedap. By the way, I akan buat video ni pendek je sebab aku nak makan sambil tengok movie. Ni nak makan kena tengok movie. No. Alah. Lupa nak cakap kat adik tu suruh bagi extra salt. Adik tu bagi 3 je. Aku ni pula orang gila pedas. Aku memang kalau makan sos ni macam hidup buat sup ya, sos. Alhamdulillah ya. Ya Allah, prosperity. Panas lagi ha. Nikmat Tuhan apa lagi yang kau nak dustakan ni ya? Banyak ni. Okay, so mari kita makan. Bismillah. Nak masakan apa dulu ya? Dia macam ayam pun sedap. Prosperity pun sedap. Semua sedap lah. Okay, mari kita makan dengan. Okay, kita buat lagu lah. Macam our best kid kan. Wait lah. Okay, you guys nak lagu apa? Nah, just kidding. I pasang lagu I lah. Ah, gitu lagu sedih ya. Ah, lagu sedih. Ah, gitu lagu sedih. Okay, bismillah makan. Conan Gray, ni lagu yang diperkenalkan oleh Harif ya. My ex-student juga. Okay, bismillah. Maybe I should open it. Tapi this one is already dengan black paper punya sauce dia. Biasa I tak makan dengan sauce lah. So, sauce ni I buka untuk ayam lah. Sekejap lagi. Oh, this one, the fries. Bagi korang tengok lah kan. Boleh kuat as well kau corner. Macam kawan sendiri ya. Kenapa lagu sedih nak ayam makan? Okay, bismillah. Oh, gosh. Bawang. Hey, jangan overshadow I, please. Rasa bawang pun sedap. Oh, by the way, I kan memang penggemar bawang. Like, kalau dalam tom yam, orang Melayu kan kalau kita beli tom yam, dia bagi tom yam bawang. Orang minta udang, orang minta sotong, orang minta daging, ayam. Dia tak bagi bawang lebihnya. Tapi untuk I, tak jadi masalah.
Sebab I akan kutip semua bawang tu. Tak ada satu pun terbuang ya. Kalau I makan dengan my best friend kan Zahin tu, aku akan kutip semua dia punya bawang-bawang dalam tom yum tu. So I okay je dengan bawang. Maka bersorak gembira lah makcik-makcik kedai tom yum. Sebab lepas ni tak payah letak ayam banyak-banyak, letak bawang dekat dalam. Oh my god. Senang tak nak dapat ni. Ni time Chinese New Year je McD akan ada. Oh my god, I suka gila. So this is basically I beli beef. Of course lah, beef kan. Takkan chicken. Beef lah sedap. So bismillah eh. Dia dah macam doang kan. Rasa black pepper tu macam bawang-bawang ni rasa fresh gila. Saya takkan biarkan sos-sos kat sini. Kita macam tak senonoh sikit lah, tapi tak apalah kan. Macam tu. Sedap-sedap. Sempat nyanyi. Okay. Ini sedap. Alah. Secara sos sikit. Where's the sauce? Why? What's the sauce? Okay, sos. Okay, ayam pula. Tak boleh makan banyak. Nak makan habis tengok movie. Eh, korang apa kata? Lama tak jumpa. I'm gonna make dee. Alah, buat bunyi-bunyi macam dalam TV tu. Kenapa nak tunjuk macam tu? Sedap tak? Okay, kita makan ayam. Bismillah. Oh, kulit ni dia. Mahal ya. Allah, gajahnya. Janganlah naik berat badan, you all. Lama tak makan McD. I rasa macam dah sedap. Nak cakap pun terberhenti ya. Rasa macam dah like, I think 2 months or maybe 3 bulan dah aku tak makan. My god, sedapnya. Thank you McD dan juga Touch & Go E-Wallet. Kalau you tak buat promo ni, I tak beli. I tak mampu. No. Kita beli tak ada promo je. Macam Starbucks. I beli Starbucks ni sebab ada promo daripada Shopee. Dapat diskaun RM4. So, it's either ada orang Shopee buat promo ataupun Starbucks buat buy one free one. Itu je time kita akan beli benda-benda macam ni. Sebab I bukan orang yang akan spend RM20 untuk seketul air. No, never. Okay lah. So, itu sahaja dah. Memang sedap. You guys boleh pergi try. Beli. Ni harga RM19 lebih. Lepas tolak RM4 discount Shopee. Buat bayar guna Shopee Pay. Jadi RM16.5. Ni standard lah macam RM16. Ayam kalau just ambil ala kad je. RM10 macam tu. So RM26 macam tu. Bye! Thank you for watching. Hope you have a great day. And please take care. And anything boleh sama-sama kat komen bawah tu. Bye. Assalamualaikum.